Pengerusi Barisan Nasional BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dengan nada sinis berkata beliau tidak mengenali Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Beliau berkata demikian sebagai mengulas cabaran Azmin agar Johor membentuk kerajaan perpaduan jika BN memenangi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Mahkota. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena semasa lawatan kerjanya ke Kem Mahkota pada Khamis 19 September. Terdahulu, Perikatan Nasional PN mencabar Menteri Besar Johor Dato' On Hafiz Ghazi supaya mengumumkan pembentukan kerajaan perpaduan di negeri itu sekiranya BN memenangi PRK Dun Mahkota pada 28 September ini. Azmin yang ketua penerangan PN berkata On Hafiz sepatutnya bersikap terbuka dan adil dalam hal tersebut kerana hingga kini tiada kerajaan perpaduan di Johor meskipun mendapat sokongan parti komponen lain. Dalam perkembangan sama, Ahmad Zahid yang juga Presiden UMNO berkata aktiviti berkempen perlu dijalankan dengan penuh hormat dan beretika. Kita harus menghormati sama ada seorang itu masih berada dengan kita ataupun telah tiada. Kita harus jaga perasaan ahli keluarga, terutama ahli keluarga Abaya Rahmah. Sebab di dalam perkara ini, pada hemat saya cukup-cukuplah ya, daripada menggunakan pendekatan lama dan membaling rasa kebencian dan melontar sesuatu yang di luar norma etika politik dan kaedah kempen di mana-mana pilihan raya.